Dan ini pula di Kedah, operasi bersepadu maritim Malaysia bersama agensi anti dadah kebangsaan AADK di perairan Kuala Kedah semalam membawa kepada penahanan 18 nelayan tempatan. Pengarah Zon Maritim Kuala Kedah, Komander Maritim Mohd Faizal Ahmad berkata, 30 nelayan tempatan menjalani saringan air kencing dan 18 daripada mereka berusia antara 18 hingga 55 tahun didapati positif dadah jenis syabu dan heroin. Operasi itu bertujuan membasmi penagihan dan penyalahgunaan dadah dalam kalangan nelayan di sekitar kawasan tersebut, di samping mencegah pelakuan jenayah maritim lain. Ia juga bertepatan dengan projek rintis AADK dalam menangani masalah sosial yang melibatkan penyalahgunaan dadah tersebut. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat mengenai penyalahgunaan dadah dan sebarang aduan di laut diminta menghubungi talian 24 jam iaitu MERS 999 atau Pusat Operasi Maritim Kuala Kedah di talian 04 7310 579.